Hat mana? Tu. Okay, betak ni. Oh, apa jugaklah cik ya. Oh, apa jugaklah. Thank you.
perlu naik lagi tu. Orang tua pun tak kuat-kuat lah kaki. Pecah tu, pecah ni duduk atas ni. Buka bumbung kan. Langkah ni lepas paku balik yang bumbung. Buka bumbung aku lagi. Langkah duduk dalam tu. Ini duduk waktu naik ni macam mana ni? Rasa macam payah ni. Tarik tu kan, duduk. Tadi kita singgah kampung belakang Panggung di Pekan Kupang. Yang keduanya kampung Tanjung Merbau. Yang ketiga kampung Sadik. Yang keempat kampung Hangus. Yang kelima kampung Bundang Baru. Benang Baru. Benang Baru. Yang keenam kampung Pak Abong. Kampung Pak Bong. Kampung Carok. Ketujuh Carok Kanga. Carok Kanga. Kelapan Tiak. Kampung Teluk Petata. Teluk Petata, sorry. Teluk Petata. Kesembilan Kampung Ibu. Kampung Ibu. Last penutup dia di Kampung Ibu ya. Dalam lebih kurang 38 buah rumah, insya-Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah dapat selesaikan. Okey, saya ingin mengucapkan alhamdulillah dan terima kasih kepada Tin Abu Ubaid yang telah sudi datang ke kawasan kami dan dapat meringankan beban mereka yang terkena banjir lah. So, syukur alhamdulillah lah, saya doakan semua panjang umur bagi saya kerja dan kesihatan dan pemudahan dan Allah pemudahan tu. Amin. Ni pemudahan kerusan. Yang pentingnya mendapat keredaan Allah daripada Allah Taala. Ya.